Kes demam denggi dilaporkan meningkat kepada 2,321 kes pada minggu epidemiologi ke-16, itu bagi tempoh 14 April hingga 20 April lepas berbanding 1,698 kes pada minggu sebelumnya. Kerajaan berusaha menangani isu inflasi selain memberi penekanan kepada langkah meningkatkan pendapatan serta kuasa beli rakyat. Pihak berkuasa India merampas sebuah kapal penghantaran dipercayai milik Pakistan yang membawa dadah bernilai $71 juta di perairan negara itu. Laporan penuh di saluran 501 dan astroawan.com.